Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buenos dias. Jumpa sekali lagi bersama saya Dr. Jahari Jalinas dari Jabatan Sains Biologi dan Bioteknologi Fakulti Sains dan Teknologi FST Universiti Kebangsaan Malaysia bagi membincangkan serangga perosak pokok rambutan di Malaysia. Pada kali ini saya ingin membawa tuan-tuan dan puan-puan untuk mengetahui lebih lanjut mengenai spesies kumbang yang berpotensi menjadi serangga perosak bagi pokok rambutan, iaitu spesies kumbang belangkas, gold dust weevil ataupun nama saintifiknya dikenali sebagai Hippomeces squamosus. Seperti yang kita tahu bahawa pokok rambutan adalah buah tropika yang sangat popular di Malaysia dan saya amat menggemari buahnya kerana rasanya yang sangat manis dan rambutan Nephilim lampricaceum tergolong dalam family Sapindaceae dan berkait rapat dengan lichee, longan dan pulasan. Juga merupakan buah-buahan yang saya suka. Hippomeces squamosus, kumbang belangkas. Gold dust weevil dalam bahasa Inggeris dikenali sebagai gold dust weevil kerana apabila kita lihat permukaan badan weevil ini kelihatan seperti serbuk berwarna kuning seakan-akan seperti emas dan kumbang belangkas dikenali dalam bahasa Melayu. Kemudian dia adalah di bawah family Curculionidae kerana mempunyai struktur mulut seperti snout characters. Okay. Simptom dan kerosakan bagi kumbang ini ialah kumbang ini akan memakan bahagian tepi pucuk daun muda bagi rambutan dan apabila jumlah yang banyak dan infestasi berlaku oleh kumbang belangkas, kita akan dapati banyak pokok-pokok daun muda atau tua akan mengakibatkan daun bergerigi dan dalam keadaan teruk mungkin tidak berdaun. Sekarang saya ingin membincangkan tentang kita hidup kumbang belangkas gold dust weevil. Serangga betina meletakkan telur kumbang diletakkan secara tunggal di dalam tanah. Apabila menetas, larva tinggal di dalam tanah dan memakan akar rumput atau tanaman-tanaman. Dan pupation juga berlaku di dalam tanah. Serangga dewasa yang muncul selalunya akan berukuran lebih, sekitar 14 mm. Dan serangga dewasa ini akan memakan daun pokok rambutan. Berikut adalah kawalan kimia yang biasa digunakan untuk mengawal serangan kumbang belangkas gold dust weevil iaitu profenofos, carbaryl, diazionin, triclofon. Dan seperti yang kita tahu bahawa penggunaan racun kimia perlu digunakan mengikut dos, aturan dan kadar yang sepatutnya. Berikut adalah bahan rujukan yang boleh kita mendapatkan maklumat lanjut mengenai tentang kumbang belangkas. Sekian, terima kasih. Muchas gracias. Jumpa lagi.